Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yew berkata, pengurangan peruntukan bagi ahli parlimen untuk menguruskan keadaan kewangan negara bukan satu isu. Beliau juga ahli parlimen Batu Kawan berkata, wakil rakyat perlu bekerja dan peruntukan sedia ada. Kon Yew berharap ia akan dikaji semula sebelum peruntukan pertama diadakan. Beliau bertemu media pada majlis rumah terbuka Tahun Baru Cina Dewan Negeri atau Dun Komta di Komta Walk di Georgetown Pulau Pinang hari ini. Semalam Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengesahkan peruntukan pembangunan ahli parlimen akan dikurangkan kepada 1.3 juta ringgit daripada 3.8 juta ringgit. Ini两个星期都有这个团体开始主办这个新春的活动。